Okey, video kali ni aku nak buat bola takraw transparent dengan menggunakan epoxy resin. Jadi sebelum aku buat ni, aku nak pelera bola ni, nak buat acuan bola takraw ni. Aku akan pelera je supaya jadi macam ni. Aku cabut satu persatu. Gunakan aku pelera ni dan aku akan buat acuan. Sebelum tu aku kena ambil ni lapik dia ni. Sebab nak sambung, nak buat bola nanti kena ada pelapik ni. Tak ada pelapik ni tak boleh sambung lah bola. Tak pelapik ni susah, tak jumpa jual kat kedai. Dan kerja aku memang beki bola takraw, jadi aku banyak boleh ambil pelapik ni. Okey guys, jom saksikan macam mana aku buat bola transparent dan tengok hasil sama ada berjaya atau tidak.